Hai, assalamualaikum. Kami dari Tim Studio SMK Kemuning. Kasih kita nama apa hari ini? Hari ini kita akan membuat jeruk betik dan mangga. Kasih, apa yang bahan-bahan diperlukan? Kita perlukan mangga, hirisan mangga dan hirisan betik. Dan bahan lain-lain ialah satu cawan gula, satu cawan cuka dan sedikit garam dan cili padi. Okey, Kasih. Mula-mula macam mana kita nak buat? Kita masukkan 3 sudu garam. 3 sudu garam. Satu cawan gula. Satu cawan gula. Satu cawan cuka. Lepas itu, gaul hingga sebati. Masukkan cili padi. Dan mangga. Kasih, dah boleh makan ke ni? Kita tidak boleh makan lagi. Kita perlu biarkan 2 jam. Baru boleh makan dan sedap dan rangup. Sekian daripada kami. Selamat berbuka. Bye.